sorry. Tenang aja ya. Masih dua lagi bisa. Seru ini seru. 2-1. Ayo pes. Ayo pes. Tiga lima. Thank you.
Sama tiga. Sama tiga. Empat tiga. Empat tiga. Tiga lima. Tiga lima. Empat lima. Sama, Pak.
gimana? Satu dua alat dua sini ya kosong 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 satu sama satu. Dua. Sama tiga. Sama tiga.
bawahan gini. Oh, tidak. Big match malam ini.